Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Today we will continue our discussion on serial port RS-232. Hari ini kita akan sambung perbincangan tentang serial port RS-232. So, sebelum ni kita dah bincangkan tentang perbezaan antara parallel port dan serial port. Previously, we already discussed about these differences between parallel port and serial port. Okay. However, before we go any further, sebelum kita pergi lebih jauh, kita tengok dulu mode penghantaran antara mode-mode penghantaran yang ada. Okay, sebelum kita, before we go any further, sebelum kita pergi lebih jauh, kita tengok dulu. Okay, so ada tiga jenis mode penghantaran kat sini yang basic, iaitu simplex, full duplex dengan half duplex. So, apa dia simplex? Simplex adalah mod penghantaran di mana sebelah pihak hanya boleh jadi sender dan sebelah pihak hanya boleh jadi receiver. Okay. For example, the left is the sender and the right is the receiver. Okay. So, dia tak boleh bertukar-tukar peranan lah. So, sebelah kanan, sebelah kiri akan sentiasa jadi sender. Sebelah kanan akan sentiasa jadi receiver. Okay, so dia punya communication one way communication sajalah. Okay, this is what we call simplex. The next one is full duplex. Full duplex means sebelah kiri dan sebelah kanan boleh menjadi sender and receiver. Okay, boleh jadi sender and receiver. Dan dalam masa yang sama, mereka boleh menghantar dan menerima data. Okay, for example, sebelah kiri ni, bila dia hantar data, dalam masa yang sama dia bersedia untuk terima data. Same as the right side, dalam masa yang sama dia terima data, dalam masa yang sama juga dia boleh menghantar data. So what we call full duplex. Okay, the next one is, the last one is half duplex. Half duplex ni umpama macam simplex dengan full duplex ni bergabung. Okay, half duplex means kiri dan kanan, kedua-dua pihak ni dia boleh jadi sender and receiver. However, dia tak boleh memainkan peranan tu at the same time. Okay. So, katakan kiri ni dia hantar data, dia tak boleh terima data masa dia tengah hantar data. Sama juga belah kanan ni, bila kiri ni hantar data, yang belah kanan ni kena tunggu dulu penerimaan data baru dia boleh hantar data. Okay. Sebab dia berkongsi line. So, ini about we call half duplex. So, kita pergi tengok contoh-contoh yang ada untuk ketiga-tiga mod penghantaran ni. So, simplex, contoh simplex adalah broadcast radio atau television, simplex. So, TV ataupun radio tu akan sentiasa menjadi penghantar dan kita yang mendengar ni akan sentiasa jadi penerima. Okay, kalau kita cuba untuk bercakap dengan radio atau TV, tu tak sampailah maklumat yang kita cakap tu ataupun data yang kita kata, yang kita bercakap dengan TV tu, orang TV tu tak, orang dalam TV tu tak dengar pun. Orang yang dia penghujung penghantaran tu tak dengar pun apa yang kita cuba untuk sampaikan. Okay, what, this is what we call duplex. TV dia hantar data ke kita, kita tengok je. Okay, kita kita nak interact, kita guna method lain lah. Kita call ke apa benda ke orang yang yang di stesen stesen televisyen tu. Okay, the next one is half duplex. Half duplex, contoh dia, contoh terbaik dia adalah walkie talkie. Okay, what is walkie talkie? Walkie talkie ni bila kita nak cakap, kita kena tekan button dia. Okay, so walaupun dia transmission line, dia berkongsi transmission line, tapi setiap orang yang nak berkata tu, nak menyampaikan maklumat, dia kena tekan transmission line. Sorry, dia kena tekan button. Okay, that's why walkie talkie ni cara cakap dia macam pelik sikit. Bila setiap kali habis ayat, dia sebut Roger. Okay, bila dia sebut Roger, baru dia lepas, dia release the button. Means dia benarkan orang lain pula cakap. Okay, selagi dia cakap, selagi dia tak kata Roger tu, dia tak akan release the button. Okay, Roger tu, perkataan Roger tu menunjukkan, memberi indication to the listener, untuk penerima, pendengar. Bila pendengar dengar perkataan Roger, maksudnya dia tahu orang yang bercakap tu dah habis cakap. So, then pendengar pula atau penerima ni, dia pula nak bercakap. So, bila dia dengar Roger, okay, dia tahu, okay, orang ni dah habis cakap. Dia pula, giliran dia pula cakap. Okay, itu adalah Roger. Tapi bila betul-betul dah end of transmission, maksudnya end of communication,
Biasanya dia orang akan roger and out. Roger and out tu maksudnya habis, habis terus. Lepas tu tak ada orang cakap dah. Itu maksud dia. Okay, tu half duplex lah. So dia bergile-gile bercakap. So full duplex ni tak payah, tak perlu tunggu giliran-giliran lah. Ha, ni umpama macam voice call ataupun video call. Okay. So dalam masa yang sama kita dengar, kita boleh cakap sekali. Dan kita boleh dengar background, background music ke ataupun background orang cakap kat belakang ke apa. So dia, and ni kita panggil full duplex. Dia tak perlu giliran-giliran. Okay. So ni adalah method or mode of transmission and sekali dengan contoh-contoh mode of transmission. So itu saja untuk perbincangan kita kali ini. So terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.